Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. We want to explain about epilepsy. We will explain the content about definition, pathophysiology, diagnosis, treatments, drug therapy, and explain about choice of the drug for disease treatment. And the last one, list counseling point. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya NATASHA binti MUHAMAD FARIS, PC 144. Tajuk kami ialah epilepsy. Saya akan ceritakan dulu tentang definition of epilepsy. Epilepsy is a central nervous system neurological disorder in which brain activity become abnormal, iaitu aktiviti dalam otak menjadi tidak normal, dan itulah yang akan menyebabkan terjadinya seizure atau period of unusual behavior sensation or sometimes loss of awareness. Symptoms of epilepsy ialah epileptic seizure. Kemudian saya pergi kepada pathophysiology of epilepsy. Seizure ni terjadi apabila brain nerve cell misfire and generate a sudden uncontrolled of electrical activity of cerebral neuron. Semasa terjadinya seizure, terdapat cetusan electrical activity ni dalam otak yang mengakibatkan simptom berlainan, bergantung kepada jenis seizure dan juga bahagian otak yang terlibat. Semasa seizure juga, each cell may fire sebanyak 500 kali per saat lebih laju berbanding dengan kadar normal, iaitu 80 kali per saat. Ini terjadi dalam otak dan juga spinal cord. Assalamualaikum, saya Syahirah dari PC 145. Saya akan bentangkan tentang diagnosis of epilepsy. To diagnose, we review the symptom and medical history. Several tests to diagnose epilepsy and determine the cause of seizure. The evaluation may include physical exam, neurological exam, and a blood test. Electrocardiogram (ECG) fungsi dia untuk memeriksa jantung. Iaitu electroencephalogram (EEG) fungsi dia untuk mencari corak gelombang otak yang normal, dan alat ini juga serangan epilepsi. Computerized tomography (CT scan) fungsinya untuk X-ray otak pesakit sawan dan mencari punca kekejangan pada otak. Selain itu, magnetoencephalography (MEG) sangat membantu dalam menentukan bahagian otak yang menjadi punca kejang. Last sekali, neuropsychology test untuk menilai kemahiran berfikir, kemahiran ingatan, kemahiran pertuturan seorang pesakit sawan. Dan hasil ujian itu dapat membantu doktor menentukan bahagian otak yang terjejas. Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is SYAKIRAH binti Muhammad AMIRUDIN, PC 146. I want to explain about treatment epilepsy. Treatment can help most people with epilepsy have fewer seizures or stop having seizures completely. This is the list of the treatment. If ada pesakit yang mempunyai penyakit sawan ni, kita akan bagi ubat anti-epileptic drug ni. Ubat ni untuk sawan epilepsi. Surgery to remove a small part of the brain that causing the seizures. Pembedahan membuang sebahagian kecil otak boleh menyebabkan kekejangan. Procedure to put a small electrical device inside the body that can help control seizures.
Okay, cara meletakkan alat elektrik kecil ni di dalam badan dapat membantu mengawal kekejangan macam stimulasi saraf vagal ni. Rawatan ini melibatkan alat elektronik yang diletakkan di saraf vagal tersebut pada bahagian leher pesakit. Dia juga dapat merangsang saraf vagal ni secara berterusan dengan harapan dia akan mengurangkan aktiviti elektrik ni yang berlebihan di dalam otak dan seterusnya mengurangkan kejadian sawan. Rawatan ini dikatakan mahal dan mungkin juga tidak berjaya merawat kepada semua pesakit epilepsi. Okay, next, a special diet, ketogenic diet that can help control seizures. Okay, diet ni kita dinamakan ketogenic diet. Kenapa? Sebab dia dapat membantu mengawal kekejangan. Okay, diet ni jenis dia dapat membantu mengurangkan sawan pesakit epilepsi yang rumit walaupun mengandungi banyak lemak dan sedikit karbohidrat. Tapi dia masih mempunyai protein yang secukupnya untuk membolehkan pesakit membesar secara normal dan kekal sihat. Okay, pengambilan diet ni boleh dibantu dengan pengambilan susu formula khas terutama untuk kanak-kanak. Okey, susu formula ni sangat penting untuk kanak-kanak untuk tumbuh saraf mereka secara normal. So kesian untuk mereka yang tumbuh saraf mereka yang agak terbantut. Okey, next, diet ni sukar untuk diikuti dan mungkin tidak berjaya untuk semua pesakit juga. Okey, next adalah anti-epileptic drugs. Okay, some people, but you might to be able stop if your seizures is disappear. Okay, setengah orang cakap treatment ni tak perlu kalau perlu untuk diteruskan, perlu buat untuk teruskan hidup dan mungkin boleh berhenti buat treatment ni kalau seizure, macam kita punya seizure sawan ni dah elok, semakin pulih. Tapi ada sesetengah orang akan cakap yang diorang ni tak perlu buat treatment ni sebab diorang tahu seizure triggers are unable to avoid them. Okay. Last but not least, AED are the most commonly used treatment for epilepsy. They help control seizures in about 70% of people. Assalamualaikum, saya Razi Syawani, PC148. Saya akan menerangkan tentang drug therapy for epilepsy. So based on my research, AED are the most commonly used treatment for epilepsy. They help control seizure in about 70% of people. AED works by changing the level of chemical in your brain. They can cure epilepsy but can stop seizure happening. So dekat sini kita dah tahu AED ni adalah rawatan yang sering digunakan pakai untuk epilepsi, di mana dia berfungsi dengan mengubah tahap bahan kimia di dalam otak. Walau bagaimanapun, AED ni tidak dapat menyembuhkan, cuma dapat menghentikan kekejangan yang dialami oleh pesakit itu. Jadi anti-epileptic are divided into two part, which is broad spectrum dan juga narrow spectrum. A broad spectrum may be your best choice if you have more than one type of seizure. So dekat sini sebelum kita nak bagi ubat dekat patient ataupun suggestkan ubat, kita kena tahu dulu tahap ataupun jenis-jenis seizure yang dihadapi oleh patient itu. Okay, so there are a lot of drug for anti-epileptic broad spectrum, but I just pick 3 only, which is valproic acid, lamotrigine dan juga topiramate. Okey, yang di mana ia sangatlah efektif untuk most seizure type and useful in patient with refractory seizure. Yang kedua pula adalah narrow spectrum, iaitu carbamazepine, phenytoin dan juga gabapentin, which is dia treat partial seizure or secondary generalized tonic-clonic seizure.
Okey, seterusnya AED terapi untuk broad spectrum. Dekat sini ada 3 jenis drug yang saya pilih, iaitu valproic acid, lamotrigine dan juga topiramate. Valproic acid ni dia punya MOA, dia block of voltage gate sodium channel and increase brain level of gamma aminobutyric acid, iaitu GABA. Okey, dekat sini dia ni meningkatkan gerak balas GABA dan juga meningkatkan saluran natrium. Dia punya common side effect nausea dan juga vomiting. Yang kedua adalah lamotrigine, di mana dia inhibit voltage sensitive sodium channel dan juga inhibit synaptic release of glutamate, iaitu dia menghalang terusan sodium sensitive voltage dan juga merencatkan pelepasan glutamate. Dia punya common side effect pun vomiting dan juga nausea. Yang diarrhea tu selebihnya. Okay, so topiramate pula. Topiramate dia block voltage dependent sodium and calcium channel and inhibit the excretory glutamate pathway while enhancing the inhibitory effect of GABA. Okay, dia punya common side effect pun diarrhea, weight loss dan loss of appetite. Okey, seterusnya AED terapi untuk narrow spectrum. Dekat sini pun saya kelaskan 3 jenis drug, iaitu carbamazepine, phenytoin dan juga gabapentin. Okey, carbamazepine is bind preferentially to voltage gate sodium channel in their inactive conformation. Dia punya common side effect pun sama juga seperti broad spectrum, iaitu nausea dan juga vomiting. Yang kedua adalah phenytoin. Phenytoin dia voltage dependent block of voltage gate sodium channel. Dia punya block bergantung kepada saluran natrium yang berpagar voltan itu. Dia punya common side effect pun sama juga, nausea dan juga vomiting. Yang ketiga adalah gabapentin. Gabapentin ni dia inhibition of the alpha to delta subunit of both voltage gate calcium channel. Dia menghalang alpha to delta tu kepada voltage gate calcium channel. So dia punya common side effect pun sama juga, nausea dan juga vomiting. Okey, dekat sini memang AED ni dia punya common side effect kebanyakannya sama. Jadi senang untuk kita hafal. Assalamualaikum. Saya Rosafida binti YAACOB. My PC number is 149. Okay, untuk part saya akan explain about choice of drug for disease treatment. Lamictal is the best first choice drug for partial epilepsy, while valproic acid is the best first choice for generalized epilepsy. Two major clinicals show. Okay, apa yang saya nak cakap kat sini adalah Lamictal ni adalah ubat pertama yang dipilih oleh epilepsi untuk separa, manakala asid sulfurik pula adalah ubat pertama yang dipilih untuk epilepsi secara umum. Tahu mereka ada epilepsi, mencari ubat yang tepat untuk mengawal kejang akan menjadi satu proses yang amat rumit. Kerana setiap ubat mempunyai faedah yang berbeza, risiko yang berbeza dan orang yang berbeza. Selain itu juga, ia mempunyai kesan yang berbeza ke atas setiap orang. Okey, untuk slide yang seterusnya, saya akan jelaskan tentang list counselling point to prove to patient regards of drug therapy and non-drug therapy. Dia ada 3 tau. Yang pertama, purpose of treatment for epilepsy. Yang kedua, side effect drug of epilepsy. Dan yang ketiga adalah what the patient should do if facing side effect. Yang pertama ataupun number A, purpose of treatment for epilepsy, atau kita boleh cakap dalam bahasa Melayu adalah tujuan rawatan epilepsi. Okey, tujuan ni adalah untuk ataupun matlamat rawatan pada pesakit adalah untuk mencapai status bebas dari sawan tanpa kesan buruk. Sebab macam yang Fida bagi tahu sebelum ni, ubat epilepsi ni dia ada kesan buruk dia tau, ada risiko yang buruk untuk orang yang berbeza. Maksudnya dalam diri kita ni, kita manusia dicipta berbeza. Dari segi semua benda, dari segi banyak sifat lah. Lepas tu so ubat ni tak boleh balance dengan kita punya kita punya diri, so ataupun dengan kita punya badan. So dia akan bagi kesan yang buruk untuk kita. So ramai pesakit yang mengalami keburukan kesan dari ubat-ubatan ni. Disebabkan itu
pentingnya tujuan rawatan ni adalah untuk mengurangkan ataupun boleh dikatakan mencapai status bebas dari sawan tanpa kesan buruk. Okey, yang nombor B pula ataupun nombor 2 adalah side effect drug of epilepsy. Side effect dia adalah demam berpanjangan, ruang, sakit tengkak yang teruk, ulcer mulut, mudah lebam, pendarahan yang cepat, kelemahan, keletihan yang melampau dan sebagainya. Kesan-kesan inilah yang akan berlaku ke atas diri seseorang pesakit epilepsi bila dia mengambil ubat epilepsi. Dan yang terakhir adalah nombor C, what the patient should do if facing side effect. Atau kita boleh cakap apa yang patient perlu buat jika berhadapan dengan side effect. Okey. Untuk yang pertama yang Fida boleh jelaskan kat sini juga adalah seorang pasien yang mempunyai epilepsi adalah harus mempunyai penggera monitor. Mempunyai penggera yang dimatikan apabila mereka mengalami sawan adalah untuk mendapatkan pertolongan. Ia akan membantu jika seorang pesakit tu mengalami sawan pada waktu malam atau jika dia tinggal bersendirian ataupun pada waktu-waktu yang dia kena sawan tu. Selain itu juga, seorang pasien ataupun seorang pesakit epilepsi ni haruslah mengambil ubat seperti yang ditetapkan, mengelakkan perubahan yang mendadak dan mengadakan tinjauan berkala dengan doktor atau pakar untuk pantau epilepsi dan kesihatan seorang pasien itu. Okey, untuk slide yang seterusnya adalah sambungan dari what the patient should do if facing side effect. Okey, Fida nak jelaskan kat sini yang tadi Fida dah jelaskan sedikit, yang ni Fida nak jelaskan lagi adalah kaedah yang terbaik untuk kurangkan risiko adalah mengambil ubat anti-epilepsi seperti yang ditetapkan. Selain itu juga, ubat harus diambil setiap hari tanpa henti. Maksudnya setiap hari kena ambil ubat tu. Okey, selain tu juga elakkan tekanan atau keletihan yang melampau untuk seorang pasien ataupun seorang pesakit epilepsi. Sebab jika seorang pesakit epilepsi ni tertekan atau mempunyai keletihan yang melampau ataupun mengalami keletihan yang melampau, maafkan saya, dia akan risiko untuk mengalami epilepsi ni lagi tinggi. Selain itu juga mendapat pendapat atau nasihat doktor atau farmasi mengenai ubat yang diambil. Okey, dan seterusnya, ubat anti-epilepsi juga ada kesan sampingan dia. Jika seorang pesakit tiba-tiba berhenti mengambil ubat ini, so sawan tu akan datang balik. Macam tu.